Majlis Amanah Rakyat MARA Pahang memperuntukkan sebanyak RM1.66 juta kepada 428 usahawan bumi putera negeri itu yang terkesan dengan wabak pandemik COVID-19 di Pahang. Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Felda, Koperasi, Usahawan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Haji Nazringah berkata, MARA Pahang memberikan komitmen yang tinggi dalam merancakkan semula ekonomi perusahaan kecil dan sederhana PKS di negeri ini. Jelasnya lagi, apabila pandemik COVID-19 berlaku pada tahun lepas, MARA telah mengambil beberapa inisiatif melalui beberapa skim yang ada untuk membantu usahawan yang terjejas. Katanya, melalui pakej pemerkasa dan pemulih, MARA Pahang turut menyediakan insentif pengecualian sewa selama 3 bulan dan diskaun sewa 30% selama 3 bulan berjumlah RM733,000 kepada 473 orang penyewa kedai MARA. MARA Pahang turut meluluskan pembiayaan skim pembiayaan perniagaan prihatin mikro secara one-off di bawah pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi pemulih sebanyak RM1.175 juta kepada 34 usahawan. Dalam masa yang sama, MARA Pahang meluluskan RM600,000 kepada 22 usahawan wanita bagi memperkasakan wanita serta meningkatkan pendapatan isi rumah melalui dana nita. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan pinjaman dana nita dan moratorium pembiayaan perniagaan MARA kepada usahawan jerantut di Pejabat MARA Jerantut kemarin.